Penggemar makanan cita rasa Amerika kini boleh menikmati satu lagi hidangan istimewa terbaru daripada hasil air tangan restoran Tony Romas. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Grand Companion Senam Berhad yang juga syarikat induk kepada restoran, George Ang, hidangan terbaru ini diperkenalkan sempena kempen tahunannya. Jelas beliau, syarikat bahu resepi terbaru ini memberi satu kenikmatan yang tidak dapat dilupakan kepada pelanggan. Rempah lah, and then kita pun ada masukkan elemen yang pedas sikit yang mana lebih sesuai untuk semua orang Malaysia lah yang suka sedikit pedas. Daging yang kita guna semua ni halal, semua daripada local supply, semua dia halal. Supplier yang kita ada tu memang kita retain yang sama, kita takkan tukar brand. Okey, sebab kita nak daripada day one kita, hari pertama kita buka kedai sampai sekarang, kita akan maintain brand yang sama. Jadi you datang, siapa-siapa datang, pergi ke mana pun dia punya taste tak akan lari. Sejak beroperasi 10 tahun lalu, restoran ini bakal melebarkan empayarnya dengan membuka 5 cawangan baru termasuk di Sabah dan Sarawak.